BMX tu kalau rekan punya nama stand for apa? BMX motocross. Okay, BMX motocross ni basikal dia 20 inci. Punya saiz tayar dia 20 inci. Lepas tu dia ada banyak kategori dalam BMX ni. Dia ada BMX vert, dia ada BMX park, dia ada BMX racing. Lepas tu dia ada BMX flatland. Ha, macam-macam lagi lah. Yang baru nak cipung dalam sukan BMX ni, kira macam kena tahu lah basic BMX tu apa. Macam kita ada bungee hop, kita ada YT, kita ada tabletop semua, basic stall, gliding semua. Minimum tu first timer taklah mahal, dalam RM1,500 boleh dapat yang baik lah untuk kita riding semua tu, permulaan lah tu pada newcomer semua. Facility kat Malaysia ni bengkak kita cukup lah, dia basic skatepark yang kita ada kan. Tapi kita tak ada yang macam spesifiknya tempat training macam foam pit, reservoir, kita tak ada. Kalau Malaysia community BMX ni tak banyak sangat, tapi kalau kita gabungkan daripada semua BMX yang ada, daripada BMX racing ke BMX park, flatland, macam BMX old school ni kan, mungkin kita akan jadi lebih besar. Jadi kalau kita unite kita besar, kalau kita macam kita park, racing, kita akan jadi kecil benda tu. Kat Malaysia event BMX ni macam competition, kita dah ketadusan competition nak cari bakat-bakat baru kan. Mungkin dari segi faktor kewangan daripada KBS ke apa, tak support ke kita sukan kita ni kan. Sebab dia sukan ni kalau nak ikutkan mentaliti orang Malaysia, masih jauh lagi dia orang fikir tengok seorang sukan ni. Mungkin daripada orang Malaysia ni, dia orang fikir sukan ni bahaya. So tak ramai orang nak ceburi sukan-sukan ni. Bukan semua orang nak ceburi sukan ni. BMX ni kalau nak ikut saya kan, kita boleh dapat travel, pergi luar negara, tengok skatepark dekat negara luar. Lepas tu kawan-kawan negara luar semua. Lepas tu bila kita ada competition, kita akan pergi, kita akan jumpa semua rider-rider daripada seluruh dunia.